Okay guys, untuk video hari ni saya nak berkongsi satu aplikasi yang korang boleh guna untuk dapatkan reload Touch & Go. Tapi sebelum tu geng, mana korang yang baru jumpa video saya ni, korang jangan lupa untuk tekan button subscribe dan juga button loceng. Mana korang yang tak tahu pula, dekat dalam channel ni kita hanya berkongsi mengenai aplikasi-aplikasi yang korang boleh guna untuk buat duit ataupun income tambahan tanpa perlu keluarkan modal ataupun duit daripada poket korang guys. So kalau korang nak buat duit, boleh tonton semua video yang ada dekat YouTube saya ni. 100% terbukti membayar dan juga percuma. Itu yang paling penting sekali, okay? Kalau tak faham, boleh komen dekat bawah video ni. Kalau nak tengok bukti pembayaran dia, boleh check dekat bahagian community ataupun join dekat dalam grup WhatsApp sekali. So jom kita lanjut video hari ni. Let's go. Okay guys, jadi first korang kena download dulu aplikasi ni dekat dalam Play Store. Korang boleh tekan link ada dekat bawah video ni, nanti dia bawa masuk jalan-jalan ke dalam Play Store korang. Untuk install dulu apps ni, lepas tu register guna Google macam biasa. Kemudian korang dah boleh guna dah aplikasi ni guys. Tapi sebelum tu kalau dia minta untuk masukkan kod invitation ataupun kod referral, boleh masukkan kod yang ada dekat bawah video ni. Okay, nak masuk boleh, tak nak masukkan pun boleh guys. So geng, cara guna aplikasi ni, korang nak kena kumpulkan point dengan diamond yang ada dekat bahagian atas guys. Cara nak dapatkan coin tu, korang boleh main lah game dekat bahagian bawah ni kan. Cara nak main game tu pula senang je. Korang tekan je warna yang sama, warna purple. Nanti keluar warna, oh, dah habis dah, baru nak tunjuk dah habis pula dah. So dia naik level lah. Setiap level yang korang capai, nanti korang akan dapatkan coin. Kalau korang nak double, boleh tekan dekat bahagian sini. Tapi korang kena tonton iklan lah untuk korang double korang punya point. Kemudian lah, korang boleh lah main balik game yang dekat bahagian bawah tu. Tekan je ikut warna sampailah habis, sampai korang capai level yang seterusnya. So sangat-sangat mudah. Main je level ni bagi naik level untuk dapatkan point. Kemudian korang boleh claim coin ataupun duit yang ada dekat dalam buih. Lepas tu dekat tepi dia ni pun ada juga gambar apa tu, pensel tu kan. Dekat bahagian sini korang kena buat daily task setiap hari lah. Contoh dia check in, log in korang punya point. Lepas tu main game, tengok video, tengok iklan. Bawah-bawah ni pun ada banyak lah orang cakap task yang korang boleh buat nanti, okay? Kalau dah diminta untuk masukkan kod referral, boleh masukkan kod yang ada dekat bawah video ni guys. Jadi macam mana lagi korang nak dapatkan lebih point? Dekat bawah ikon pensel tadi pun ada juga geng. Dekat sini korang boleh main spin setiap, alamak. Okey geng, dekat sini korang boleh main spin setiap hari untuk dapatkan korang punya coin. Korang tekan je dekat bahagian start tengah tu. Setiap hari mungkin dia bagi dalam 3 kali peluang untuk korang spin lah untuk dapatkan coin kan. Kalau dah habis spin tu, boleh invite kawan lain untuk dapatkan lebih banyak spin dan juga coin. Kalau korang mana yang rajin invite orang lain pula, boleh tekan dekat bahagian sini guys. Okay, sekejap, mana tadi? Dekat bahagian sini, tekan balik dekat icon pensel tu. Lepas tu korang scroll dekat bahagian bawah sekali, ada invite friend. Jadi geng, korang boleh share korang punya link dengan kod dekat kawan-kawan. Bila ada orang guna kita punya kod, kita akan dapatkan ataupun korang akan dapatkan 80,000 coin. Tapi kawan yang kita invite tu kena lengkapkan orang cakap task yang diorang kena buat tu. Maksudnya kena main game lah, kena main game, kena main, kena capai level 10 dalam masa 3 hari. Dekat bahagian bawah ni dah ada bagi tahu guys. Korang akan dapat 80,000 coin dengan 50 diamond tau. Diamond ni pun penting juga. Kalau nanti nak tukar dengan Touch & Go nanti, kena ada diamond geng. So kalau korang tak tahu macam mana nak invite orang lain, tak tahu macam mana nak invite orang lain, boleh chat saya dekat WhatsApp. Boleh join juga grup dekat WhatsApp, ada dekat description punya link. Korang boleh join dekat dalam grup WhatsApp saya untuk share korang punya code, korang punya link. Tapi kalau nak promote, pastikan korang kena belajar dulu cara nak promote tu macam mana, okay? Korang tak boleh main share je korang punya link dekat kawan-kawan, dekat grup-grup lain. Sebab apa, nanti orang tak akan tekan korang punya link tu guys. Kalau korang main share je korang punya link macam tu, mungkin orang tak akan tekan sebab diorang tak tahu korang share tu link tu betul-betul link betul ke ataupun link tipu kan. Jadi diorang pun takut nak tekan link tu. Jadi kalau korang nak share korang punya link ataupun code, pastikan buat ayat sedikit guys. Nak tengok contoh ayat, boleh join dekat dalam grup WhatsApp, okay? Untuk penembusan pula dekat bahagian atas ni guys. Tapi sebelum tu geng, dekat bahagian atas kali ni pun ada juga. Bahagian kanan atas kali kan, ada coin, korang boleh check in setiap hari untuk dapatkan korang punya point dengan diamond guys. So guys, dekat dalam aplikasi ni paling rendah sekali yang korang boleh tebus Touch & Go 10 sen, 30 sen, 1 ringgit, 5 ringgit, 10, 50 dan 100 ringgit. Jadi saya dah tebus banyak kali dah dekat dalam aplikasi ni, dah lebih 45 ringgit. Kita dah berjaya tebus 45 ringgit, nanti saya nak cukupkan dulu 50 ringgit. Lepas tu
Kita akan cuba untuk tebus RM50, dan duit yang saya dapat RM50 tu nanti saya akan guna untuk bagi dekat dalam group WhatsApp, okay? Untuk money pocket bulan depan punya. Kalau nak dapatkan money pocket, join dekat dalam group WhatsApp, guys. So saya rasa sampai di sini sajalah video kita untuk kali ni, geng. Kalau korang tak faham, tolong sangat-sangat chat saya dekat WhatsApp, biar saya bantu korang, okay?